Tahu mat kilau, mat rempeh, mat sabu. Boleh. Into the mouth. Nine. Aku bau. Jangan salah. Kalau tak tahu jangan jawab. Nama model kereta tu macam. Aku dulu. Proton, proton, proton. Salah. Kakak. Sama-sama. Kita minum lah. Aku tak jawab apa tau. Aku minum
dah banyak gila lah. Jawapan dia? Jawapan? Sabar. Alamak. It was at this moment that he knew. He fucked up. Kan dekat-dekat tu. Takkan nak sebabkan Sarawak tu nak salahkan Sat Sabah? Minum. Kata. Sebabkan ni lah titik-titik rosak susu segana. Yelah, sebabkan Han salah. Hati sekali kena. Tarik view. Lepas ni aku bisik lah. Okay, lepas tu aku jawab. Tapi dia orang yang Malaysia. Minumlah. Minum. Oh. Sarawak bebas daripada kolonial British pada 22 Julai 1963. Siapakah Raja Putih Sarawak yang pertama? Minum lagi aku ni. Malaysia. James Brooke. Yes! Dia berkesta hati lah macam gila. Ah, soalan-soalan ni okey lah. Ni motor lah, basikal lah, apalah. Lah. Tadi pasal ni? Ini je aku belajar. Lepas ni kalau boleh kemam kasut je pula kan. Ha, bau stokin. Sebelum Shah Alam, bandar manakah yang menjadi ibu negeri Selangor? A. Kuala Lumpur. B. Sepang. C. Tarimjaya. D. Subang Jaya. Mana ada Kelang? Yakin dah Kelang. Kelang pun tak ada. KL Sepang. Malaysia. Tak apa, salah pun tak apa lah. Yang penting aku puas hati. Selalu hang je buat. Ah, tak ada. Petaling Jaya. Salah, minum. Ah, tak apa, aku puas hati. Subang Jaya. Sebab Jovi tu dah nyanyi lagu tu. Sebab dia nak Kuala Lumpur. Salah. Ah, tak payah hang minum. Ni semua salah hang pun. Baru sekali. Timbal eh. Aku nak muntah ni. Sumpah. Eh, bila tu? Ha? Ha, ni dah okey dah. Kamantong mempunyai jutaan ekor lipas. Ia merupakan lokasi yang mempunyai populasi lipas yang paling banyak. Iban merupakan kumpulan etnik negeri mana? Malaysia. Negeri mana? Iban? Sarawak? Ya. Okey. Aduh. Next. Sabar. Orang kita tengok je. Tengok. Kita dah macam burger ni. Sedap eh. Rasa tu. Okey. Aku yang pertama adalah Tuan Kau Beramai. Aku pertama berasal dari negeri mana? A. Melaka. B. Johor. C. Negeri Sembilan. D. Perlis. Malaysia. C. Pertama kan? C. Negeri Sembilan. Cantik. Dia pancing lelet. Okey lah tu. Okey. Last ke soalan? Kalau kita orang dapat awak ni, kita menang tu. Kita menang. Bukul lupa tengok. Lalu kat TikTok tu. Oh, dah nak TikTok. Dalam Malaysia, negeri manakah yang mempunyai gunung berapi? A. Sarawak. B. Sabah. C. Johor. D. Perak. Malaysia. Perlis mana? Perlis ada gunung? Perak ada korbu je. Tu di atas. Sarawak ada gunung? Sarawak ada gunung. Lama. Pula. B. Sabah. Yes. Mana boleh bincang? Asal lah, teammate kan? Dia bukannya lawan aku. Minum lah. So, last soalan minum semua kan? Teguk. So, kita akan balik cari pasal Malaysia dan korang jangan cari pasal. Siapa yang menang? Iya. 100 bagi 2 ke seorang 1? 2. Tak apalah. Lama-lama jadi bukit. Betul. Jadi kalau kita nak tambah jadi 100 orang, minta semua kat situ untuk Betul. Bukan saja kita makan Maggi. Jumpa lagi konten ni, Pak.